ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Alhamdulillah, pada hari ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mengizinkan kita untuk bersama lagi dalam kuliah khas online di bawah tajuk, di bawah soalan-soalan yang diketengahkan. Soalan yang pertama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hukum sapu muka selepas salam. Hukum sapu muka selepas salam. Sebenarnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak sapu pun tak apa. Solat telah selesai dengan memberi salam. Sebab sembahyang itu ialah as-salatu muftatahatun bitakbir wa muqtatamatun bitaslim. Sembahyang itu dimulakan dengan takbir, diakhirkan dengan salam. Jadi bila mana kita bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, sembahyang sudah sempurna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Namun begitu, sapu muka itu termasuk dalam perkara sunat. Sapu muka itu termasuk dalam perkara sunat. Jadi bila kita tahu kata dia sunat, maka kita melakukannya untuk menambah kredit kepada sembahyang. Menambah kelebihan kepada sembahyang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi sapu muka itu hukumnya sunat. Dan ia ialah seperti wirid-wirid selepas sembahyang juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebenarnya dia bukan perkara yang ditambah-tambah. Atau para ulama memandai-mandai sapu muka selepas sembahyang. Sapu muka lepas sembahyang tu dia ada asas. Bukan direka oleh para ahli ulama. Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas solat, Nabi menyapu atas kepala dan tangannya. Macam ni. Dan ada doa pula. Apa doa dia? Bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma dhhab 'annil hamma wal huzna. Allahumma dhhab 'annil hamma wal huzna. Itu ya doa dia. Baca ramai. Bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Bismillahilladzi la ilaha illa hu la ilaha illa huwar rahmanur rahim. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Lepas tu baca Allahumma dhahab annil hamma wal huzna. Dengan nama Allah yang dengan nama Allah yang tidak ada Tuhan melainkan Dia,
iaitu dia yang Rahman dan juga dia Ar-Rahim. Itu doa ada Allahumma, wahai Tuhanku, Allahumma dhahab, ya Allah, hilangkanlah annil hamma wal huzna, ya Allah, hilangkanlah daripadaku ham dan hazan. Jadi ham ni ialah susah hati benda akan datang, hazan ialah susah hati perkara yang lepas. Dua-dua susah hati, dua hal lepas apa kita minta Allah, Allah hilangkan, yang akan datang pun kita minta Allah hilangkan. Allahumma salli ala sayyidina. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan dengan doa ini, kita boleh merujuk kepada riwayat Imam At-Tabrani rahimahullahu taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Walaupun hadis ini dhaif, kita amalkan termasuk dalam perkara fadailul a'mal. Jadi para muhadisin tidak membiarkan hadis dhaif itu terbiar. Jadi mereka mengamalkan hadis dhaif dalam perkara fadail al-a'mal. Kecuali orang tak mengaji hadis sahaja yang menolak mentah-mentah hadis dhaif. Hadis dhaif masalah Sayyidina Muhammad, betul dia tak boleh menjadi hujah dalam perkara hukum. Tapi diambil untuk dijadikan amalan dalam perkara fadail al-a'mal. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allahumma dhhab 'annil hamma wal hazan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma dhhab 'annil hamma wal hazan. Cuba tak lagi sekali. Allahumma dhahab annil hamma wal hazan. Ha, tu doa ketika mana kita sapu muka, pegang oleh pada atas ni, atas mana? Ha, baca doa tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan insya-Allah orang yang amalkan, Allah jadikan dia ialah orang yang tenang, sebab Allah hilangkan kesedihan hak lepas, kesedihan yang akan datang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Soalan yang kedua berkaitan dengan inai. Soalan kedua berkaitan dengan inai. Apa hukum pakai inai? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Syafi'i, hukum pakai inai itu hukumnya haram. Ini bagi orang lelaki lah. Hukumnya haram. Kecuali untuk berjihad. Kecuali untuk berjihad. Contoh orang tua, rambut putih lah. Jadi dia inaikan rambut dia. Dia inaikan rambut dia, masalah Sayyidina Muhammad, untuk tidak di katakan dia tua. Maksudnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau perang, jadi buat inai itu termasuk dalam perkara khidah, tipu daya dalam peperangan. Nabi sebut al-harbu khidah, perang itu tipu daya. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila mana kita perang, kalau orang tua putih dah rambut, pihak musuh tu muda, dia kata boleh makan tua. Tapi tengok, eh ni tua ke tak tua, nampak muda ni, ha, dia rasa lain sikit. Jadi dalam medan perang boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pendapat yang kedua, itu pendapat daripada mazhab lain, boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, boleh. Itu pun boleh ni, masalah sayyidina Muhammad, kalau kerana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nak bagi nampak muda.
Jadi kalau nak bagi nampak muda macam ni lah. Kalau tujuan pakai inai bukan tujuan nak bagi nampak muda. Kalau nak bagi nampak muda haram juga, menipu umur. Bolehlah mazhab lain tu kalau bukan tujuan nak tipu umur, nak bagi nampak muda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi kalau tujuannya tadi dalam medan perang, satu. Yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, untuk tujuan rawatan. Untuk tujuan rawatan. Jadi kalau untuk tujuan merawat rambut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, harus. Contohnya kita tu ada kutu ke, gatai kepala ke, jadi kita orang kata kata tabib pakai inai jadi sembuh. Boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi sebenarnya yang kata boleh ni ialah sebahagian ulama Syafi'iyah. Dia ada Syafi'i, dia ada Syafi'iyah. Syafi'iyun dengan Syafi'iyah. Kalau Syafi'i, Imam Syafi'i. Kalau Syafi'iyah, ulama mazhab Syafi'i. Itu beza dia. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hak kata boleh tu sebahagian ulama Syafi'iyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau mazhab lain yang kata boleh itu ialah mazhab Maliki dan juga Hanafi, iaitu mazhab ulama mazhab Imam Malik dan mazhab Imam Abu Hanifah dan juga pendapat sebahagian ulama Syafi'iyah. Jadi siapa dia tu? Ulama Syafi'iyah tu yang kata boleh tu. Sebahagian bukan makna 600 orang, 300. Bukan makna 600 orang ulama Syafi'i, 300 yang dimaksudkan, bukan. Seorang pun sebahagian, dua pun sebahagian. Jadi siapa yang kata boleh tu? Imam Al-Baghawi. Imam Baghawi dan juga Imam Ghazali. Imam Baghawi itu mazhab Syafi'i, dia ulama mazhab Syafi'i. Imam Ghazali ulama mazhab Syafi'i juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib, yang boleh tu kalau tidak bersifat kekal. Inai itu tak bersifat kekal. Kalau bersifat kekal berarti merubah ciptaan Tuhan, tak boleh balik. Mana bila tak kekal kita pakai nanti dia luntur, buh pula. Ha, itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abu Quhafah. Siapa Abu Quhafah? Abu Quhafah ni ialah ayah Sayyidina Abu Bakar. Abu Quhafah pada hari pembukaan Mekah, dia main masuk Islam, main pada Rasulullah, rambut putih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab dia sudah tua. Jadi pada ketika itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi suruh diubah rambut Abu Quhafah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cuma Nabi tak bagi warna hitam. Nabi kata ghayyir hadha wajtanibus sawad. Tukar sat warna rambut dia. Cuma hampa tolong jauhkan warna hitam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi boleh tu bukan warna hitam. Macam mana kalau bukan jenis buh, jenis makan, ubat ke kan, soalan sayyidina Muhammad, makan ubat rambut tukar jadi warna hitam, tak boleh juga. Hitam tak boleh. Sama ada kita warnakan ataupun kita makan ubat jadi hitam, tak boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, Allahumma salli ala. Jadi kita ni kalau ada uban,
Kalau ada uban, Nabi tak pergi cabut. Jadi kalau ada uban, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, warnakan. Jadi warnakan ni untuk orang tua. Kalau kita berpegang dengan pendapat ulama yang membolehkan inai salah sana Muhammad, jadi di antara yang membolehkan kita berinai ialah litadawi, untuk tujuan perubatan. Contoh, dia muda ni tapi dah beruban. Umur macam ni tak patut uban lagi, tapi dah beruban. Jadi itu yang dibolehkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bahkan menurut pendapat ulama Syafi'iyah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mengubah uban itu hukumnya sunat. Mengubah uban itu hukumnya sunat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cuma dia peringatkan, jangan ubah kepada warna hitam. Kalau Nabi SAW, Nabi suka warna kuning, sufrah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kata, fa'ini uhibbu an asbugha biha. Aku suka, sayyidina Muhammad, aku menginaikan ataupun mengubahnya dengan warna kuning. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maksudnya, kuning itu mahbub, disukai oleh Rasulullah, disukai oleh agama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berpandukan ayat Bani Israel bila mana mereka disuruh untuk menyembelih lembu, tujuannya nak ambil lidah lembu tu, pukul kawan hak mati tu untuk dihidupkan balik. Dengan mukjizat Nabi Allah Isa, dengan mukjizat Nabi Allah Musa sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi ketika itu dia bertanya, lembu hak warna macam mana? Allah kata, innaha baqaratun safra ufaqi'un launuha tasurun nazirin. Cari lembu yang kuning yang warnanya tu faqi'un launuha, yang warna tu bangkit. Tasurun nazin, orang tengok rasa berkenan. Ha, cari lembu tu. Dia sebenarnya kalau lepa tak minta warna, mudah. Lembu mana pun tak apa. Tapi bila kena lepa minta warna apa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, menyusahkan depa. Sebab tu kita ni jangan tanya banyak. Jangan banyak tanya, susah. Bini kata, abang beli cabai lah. Baik. Pituri beli cabai. Cabai apa pun tak apa. Kalau cabai dapat cabai hidup, tak ada, kena pergi cari juga. Tak mana cabai hidup. Cabai kering tak jadi. Cabai Melaka tak jadi. Kalau kata cabai saja, baik. Abang. Tak apa. Senang. Cabai apa pun tak apa. Jadi kalau banyak bertanya, kalau pergi terima arahan, buat lah. Jadi kalau kita nak memperdetail secara halus, jadi menyusahkan. Dari itulah Bani Israel. Daim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu, kita ni kalau ada apa-apa hajat yang masih belum tertunai, jadi bertabaruk dengan kasut warna kuning. Allahumma salli ala sayyidina. Mak, contohnya sakit perut. Sakit perut ni ataupun ubat tak lega, pergi cari kasut warna kuning. Tak di perut, ya Allah, dengan berkat kasut warna kuning ni Tuhan, ya Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sembuhkanlah penyakit aku. Sebab Bani Israel bertabaruk, sebab kita bertabaruk dengan warna kuning Bani Israel. Dengan sebab lembu lepas warna kuning, Allah tunai hajat dia. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, kata dia, inna man talaba hajatan bi fi'l bi na'lin asfar
qudiyat lahu hajatuhu. Kata Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, siapa-siapa yang menuntut hajat dengan kasut warna kuning akan ditunaikan hajatnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab Bani Israel, mereka ditunaikan hajat mereka dengan warna kuning. Jadi di atas sifat itulah barangkali para ulama kita meletakkan kuning pada raja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab raja ni dia nak memerintah. Raja ni dia nak memerintah. Bila dia nak memerintah, jadi banyaklah tujuan-tujuan hajat-hajat terhadap bagaimana nak menguasai hati rakyat. Jadi subhanallah, maka itulah daripada pasal apa raja tu diberikan pakai warna kuning. Kalau kita nak masuk malih raja, tak boleh pakai warna kuning. Kita tak masuk malih, kita tak masuk malih raja duduk kuning tak apa. Masuk malih raja tak boleh. Waktu kami dapat bintang tu, saya ada bintang ni, BKM. BKM. Waktu tu ustaz-ustaz banyak seluruh Kedah yang soalan Sayyidina Muhammad zaman Saizan, bila mana mungkin dikira di atas khidmat dan juga jasa-jasa, maka semua ustaz-ustaz banyak tutup guru diberi bintang. Betul lentau tu, bila nak bila kita nak pergi terima bintang tu soalan Sayyidina Muhammad, jadi dicaratkan semua hitam, semua hitam daripada atas sampai bawah kasut semua hitam. Kuning tak boleh, hatta sapu tangan kuning pun duduk dalam poket tak boleh. Tu ialah untuk raja je. Sebenarnya yang letak semua tu pada ahli ulama, pada raja-raja. Contoh, saya pernah tengok pada hari kemangkatan Tengku Sultan Kedah, Tengku Sultan Abdul Halim Mu'azzam Shah. Saya sibuk sebenarnya, tapi Tuhan nak bagi sesuatu. Hari itu tak pergi mana, tengoklah lintas langsung. Dia panggil masalah ala sayyidina, protokol-protokol bagaimana raja mangkat, kena buat macam mana, lepa buat apa. Antaranya ada satu kereta orang panggil kendati ke apa tu. Kereta tu letak bintang-bintang raja. Raja nama pendek, tapi tiga baris tu dia punya bintang-bintang lah. Jadi bintang-bintang tu tak ada bantai, ada orang pegang. Satu bintang satu orang pegang. Jadi belarak lepa tu daripada anak bukit mai ke makam di Raja Langgar. Saya kata, bawa bintang tu buat apa? Sangkut di fikir nak sangkut di kubur ke? Rupa-rupanya masalah Sayyidina Muhammad, buat pi saja. Buat pi saja sampai di kubur, selesai apa ni majlis tahlil apa semua di kubur, lepas tu bantai yang ada bintang tu bawa balik. Oh, balik yang nak tinggal di kubur pasal sangkut-sangkut ke masalah Sayyidina Muhammad. Baru faham. Nabi kata, seseorang yang mati itu masalah Sayyidina Muhammad, yang melarak pi dengan dia ke kubur ialah keluarga dia, harta dia dan amalannya. Bila dia balik, masalah Sayyidina Muhammad tinggal satu di kubur, iaitu amalannya. Yang balik ialah keluarga dan juga harta dia. Tu ulama letak. Raja pun mati, tinggal amalan juga di kubur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Besar tak mana pun raja, tetap hamba Allah juga. Amalan juga yang diperlukan. Jadi ulama letak tu bukan saya saja, lepas ada mesej pasal apa. Jadi kalau tengok kepada Raja Zulkarnain, Raja Zulkarnain masalah sayyidina Muhammad, ketika nak buat ke kubur, sebelum dia mangkat, dia suruh orang korek lubang kanda tu, suruh dekat kubang pasal nak buat keluar tangan. Buat kubur keluar tangan. Pasal apa?
Dia nak abad pada rakyat, hamba tengok aku raja besar, merintah dunia. Tapi apa pun aku tak balik jumpa Tuhan. Mana ada buat harta api. Tetap bawa amalan juga. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Jadi siapa ada orang, siapa yang mula-mula beruban? Orang mula beruban Nabi Allah Ibrahim. Tengok-tengok uban dia terkejut, apa putih ni. Jadi Allah tak bagi dia cabut sebab uban itu cahaya. Maka sebab itu Nabi kata la tanifu syaiba fa innahu nur. Fa innahu nurul muslim. Nabi kata jangan cabut uban sebab dia cahaya orang, sebab dia cahaya orang Islam. Sebab itu orang tua-tua salah sini Muhammad. Uban ni sebenarnya menambah keelokan wajah orang-orang tua. Dia nur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan orang tengok pun akan kata dia tua. Barangkali orang mengambil iktibar, aku pun akan jadi macam tu juga. Akan nak pergi mana jadi tua juga. Jadi tu dia panggil nur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad itu ialah jawapan kepada dua soalan, soalan Sina Muhammad. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita orang yang dengar yang baik dan boleh mengikut yang terbaik. InsyaAllah. Ini berkat para ahli ulama kita, soalan Sina Muhammad, yang berjasa dari dulu sampai lah meninggalkan pedoman-pedoman yang baik dalam kehidupan kita. Dia ada doa dah bangkit dengan para ahli ulama ni. Salin doa ni. Allahumma arhamna rahmatan wasi'ah. Wajma'na. Wa walidina. Wa ulama'ana. وذرياتنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم ارحمنا رحمة واسعة واجمعنا ووالدينا وعلماءنا وذرياتنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم اجمعنا اللهم ارحمنا رحمة واسعة واجمعنا ووالدينا وعلماءنا وذرياتنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Jadi maknanya ialah Tuhan kami, rahmatilah kami dengan rahmat yang luas. Himpunkanlah kami dan juga kedua, dan juga ibu dan ayah kami, dan juga ulama-ulama kami, dan juga zuriat-zuriat kami di Firdausil A'la, dalam syurga Firdaus yang paling tinggi, bersama-sama dengan nabi-nabi, dengan siddiqin, dengan syuhada, dengan salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Eloklah mereka menjadi teman kita semua dalam syurga. Jadi masalah Sina Muhammad, doa itu saya izinkan untuk kita sama-sama beramal. Dan minta admin masukkan untuk disebarkan, InsyaAllah dalam dalam Facebook, dalam TikTok. Mudah-mudahan menjadi amalan, dapat diamalkan oleh
kita-kita semua, mudah-mudahan dapat kita bangkit dengan para ahli ulama kita insya-Allah di akhir kebangkitan esok. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Penaja kita pada pagi ini ialah grup infak darasah 1, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, Muhibin darasah 19, Romesha, Nazar Sekuaga, Suji Sekuaga, Abdul Rahim Abdul Samad, Razani Nasruddin, Muhammad Satria Budiman, Hasiza KL, Haji Jalizan, Rosita, Umi Kot Sokaga Abangan Haik, Sayang Ummah, Nur Aini dan Rozaimi, Melaka, Umi Suami Sekuaga Abangan Haik, Nur Halinda Husin, Taman Datuk Senu, Nur Ardiana Amir Som, Seksyen 7, mohon doa diberikan jodoh. Amin, makbul insyaAllah. Mudah-mudahan Allah kabul semua hajat-hajat mereka, diangkat doa mereka, dimudahkan menjadi hamba Allah yang soleh-soleh, diberkati kehidupan, diangkat kedudukan, dijauhkan daripada kemurkaan Allah, didekat dengan keridaannya. Amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabanna. Rasulullah alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma ta'ala safrak wa tawaddu wal asir. Tawassul bil haqq wa tawassul bis sabr.